Perikatan Nasional dinasihat supaya berhenti bernostalgia dan perlu menerima hakikat. Kemenangan di 73 kerusi parlimen pada pilihan raya umum ke-15 tidak mampu untuk membentuk kerajaan persekutuan. Bekas ahli parlimen Kuala Nerus, Dato' Dr. Khairuddin Ahmad Razali berkata, ia kerana pembentukan kerajaan persekutuan yang baru memerlukan majoriti mudah dengan bilangan sekurang-kurangnya 112 ahli parlimen. Beliau antara lain menyangkal dakwaan PN kerajaan perpaduan adalah kerajaan minoriti. Sebaliknya menjelaskan pembentukannya membabitkan sokongan 148 ahli parlimen. Tidakkah dengan pelantikan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri mewakili PH, manakala Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi BN dan Datuk Seri Fadilah Yusof GPS sebagai Timbalan Perdana Menteri, menunjukkan kerajaan ini mempunyai angka 82, 30 dan 23, menjadikan totalnya 135 ahli parlimen. Apabila dilantik lagi menteri mewakili GRS, keseluruhan semua 141. Itu belum dikira warisan PBM, KDN dan bebas. Semuanya 148 ahli parlimen, telah mencapai 2/3 majoriti, katanya menerusi hantaran di Facebook malam tadi. Media kami selalu melaporkan setiap usaha Agong PAS Datuk Seri Taki Yudi Hassan menyifatkan kerajaan baharu bukannya kerajaan perpaduan. Sebaliknya kerajaan minoriti kerana tiada parti mempunyai kerusi cukup untuk membentuk kerajaan. Sementara itu Khairuddin berkata, GPS dan GRS sebelum ini menyokong PN dengan anggapan PN bersedia membentuk kerajaan bersama gabungan berkenaan. Namun katanya GPS dan GRS beralih menyokong kerajaan perpaduan apabila menyedari ia hanyalah sokongan daripada beberapa wakil rakyat PN yang didakwa dicuri dari pintu belakang. Sekiranya PN masih belum berpuas hati, 19 Disember ini menunggu mereka untuk mengusulkan sesuatu di parlimen. Sementara itu terimalah keputusan pembentukan kerajaan perpaduan ini. Jika masih mahu menubuhkan kerajaan, pujuklah BN menerusi pintu depan, lalu akan diikuti GPS dan GRS. Namun berbangkit persoalan bolehkah kerajaan berkenaan stabil atau mengulangi pergolakan 2020 hingga 2022, katanya.